Yang saya mau sentuh di sini adalah alat yang digunakan dalam kajian tersebut, yang mana alat tersebut tidak pernah disahkan secara saintifik. Bila saya baca mengenai alat bernama WinAura tersebut, saya dapati ada masalah yang cukup besar daripada segi saintifik. Di sini saya bawakan video yang dimuat naik daripada pengeluar WinAura ni. WinAura ni mendakwa mereka boleh scan 3 perkara, yaitu body, mind, dan spirit. Ini adalah satu dakwaan yang sangat bermasalah. Bagaimana satu benda tu boleh disebut sebagai alat yang saintifik dengan dakwaan kononnya ia boleh scan minda, badan, dan rohani seseorang. Dalam Islam, kita sudah jelas di dalam Al-Quran mengenai urusan kerohanian adalah urusan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini menunjukkan bahawa mesin WinAura ni sebenarnya adalah satu mesin yang tidak boleh dipercayai dan ia sebenarnya adalah satu scam. Apabila mesin yang dijadikan alat pengukur untuk kajian yang dibuat di Universiti Malaysia Kelantan ni bermasalah, maka pastilah hasil penyelidikan ataupun kajian tersebut adalah satu benda yang tidak boleh dipercayai dan ianya bukanlah satu benda yang saintifik.